Okay, actually Jurong East ni last 2 days kita dah handover. Owner dah pindah. Pasal owner pun menunggu untuk kita buat handover lah, proper form lah. So at least dia tahu and aware that kita handover bukan sekadar tu je, kita akan datang lagi and bilang dia about dia warranty also lah. Reno Works, quality and trust. That's how it works. Reno Works, quality and trust. Okay, so ni rumah is a 3-room flat. Sama juga tadi kita kat tempat mereka. So what they do, ni gate diorang tukar, glass, pintu fire rated, texture. So diorang buat seti kat sini dengan storage sini. So ni owner request colour putih. So dia boleh letak dia punya Dyson semua kat dalam dengan dia some shelving barang-barang. So ni dia shoe cabinets. So dia wall dulu tak rata. So they request a plastering whole house dengan ceiling. So ni cornice is LED. Sama juga kipas, lampu beli kat Malaysia. Dia buat the whole rewiring barunya. They switch, owner request untuk tukar colour. Dia beli sendiri. So dia floor ni vinyl. Dulu ni tenggelam. Ni dulu ni storeroom ni. Yang akak ni tengah duduk ni dulu storeroom. So kita pecahkan jadi nampak luas. So dia jadi kitchen floor vinyl dengan floor tiles. Kitchen dia request macam atas bawah. Okay. Ni spice rack untuk letak spice semua kat sini. Dia practically use everything. So sini dia dia masak tapi dia nak request atas bawahnya hood and hob. So apa-apa yang permintaan owner selalu kita akan do a flexibility also lah. So kita ambil yang 60 dengan 60 atas bawah. Dengan dia request ni pull out shelf kat dalam. So diorang pun senang nak tarik. Nampak? Sama juga sintered stone dengan pelmet. Dia distract kat sini, hidden. Distract dia hidden. So sini dalam dia ada pipe. So kita buat shelving untuk letak penyapu atau apa. So the pipe behind lah. Yes, correct. So bawah pun ada some shelving. Ini is a pocket door. Memang sekarang semua musim trend pocket door. Ni paling besar yang pocket door, 4 kaki. So time tu kita plan to have a tall unit, tapi I think my owner request a bigger size of pocket door. So dengan pocket door gini, tengok dia appliances, microwave, tempat nasi, air fryer, semua boleh tarik. So in the near future kalau dia nak switch pun kita akan sediakan 2 kiri kanan. So bigger size, better spacing. So toilet door pun dia tukar. Tingkap grills pun dia tukar. Ni tempat so sampah dia, tengok. Dia tutup. Okay, toilet dia pun dia buka dari luar. So toilet dia dalam ni, dia tak nak niche hole, dia nak corner. So kita siapkan di corner. So ni tile dia pakai 1 dengan 2, 3 dengan floor. So arrangement dia memang agak sempit, tapi kita plan for their spacing also. So washing machine dia sini, toilet unit dia kat sini, sebelah dia fridge. So misal kata in the near future dia nak tukar sini jadi fridge dia kat sini pun boleh. So flexibility. So ini tempat partition, jadi tempat masak dia tak kena kat luar. So master room dia sama juga. The size of it, this original layout. Pintu dia tukar. Door frame pun time tu dah reput, kita tukar door frame. Then toilet dia aircon pun kita layoutkan dia cantik-cantik. Dulu wall light kat sini, so dia request kat situ. So lampu dia kat sini, nampak tu lampu dia. Toilet dia, this is toilet, floor, wall. So ni dulu pipe kita tutupkan dengan kalsium sedikit dengan tiles. Sini dia tempat lepas sabun, orang tak nampak. So boleh masuk, boleh tengok tempat sabun dia. So ni vanity, cermin dengan ventilation, and ada lampu ni juga. Nampak? So ni dulu pipe kan, kita buat dengan lampu macam BTO lah. Nampak cantik. So ceiling semua time tu ada mold dengan kita buat patch semua plastering. So plastering semua kat in-house kita. In-house ni plastering? Ya, betul. So ni kabinet ni panjang sampai sini. So sini dia buka, dia pakai herringbone dia konsep nak kenakan dia floor tiles. So kita akan plan dia konsep. So dia request panjang ni, I think dia switch kat sini.
Sama juga ada lampu. Selalunya kita letak kuning, tapi owner kalau request colour putih, kita akan letak colour putih. So ini tempat dia punya showcase barang-barang daily. Lepas tu ni tempat dia punya cabinet lah. Utilize all the space. Betul. So sebelah sini pula bilik dah satu. Okay. Sama juga dia nak wardrobe. Tengok dia punya cutting of this design dah macam hotel look. Dia pakai 2 tone colour flat kilat, dia texture cantik dengan dia punya herringbone vinyl. Ni wardrobe aja. Macam misal kata kalau diorang beli aircon kat luar atau apa, kita akan arrangekan dia punya airconnya trunking cantik-cantik lah. Dia ada 1, 2 dengan 3 kat sini. So dia punya fall ceiling pun kita akan buat macam gini, ada pelmet. So rumah ni 3 bilik. Belanja kurang-kurang dah nak masuk 70,000. Pasal ni full hacking juga. Okay, itu saja. Okay, kita open house will be held on our office on 30th May, 31st May and 1st June. So please drop by to come down with us. At the same time also kita ada TikTok live. Kita ada voucher the value of $50 untuk potong daripada your renovations at $500 value so please do look out for our TikTok. Apa-apa pertanyaan kita yang open house tu, datang dengan floor plan, dengan tanyalah apa-apa yang you guys nak tanya pasal rumah. Open house tu jangan tidak-tidak, sila datang. Jadi anda boleh berkomunikasi secara direct lah dengan semua Reno Specialist kita di Your Reno Works. Tapi 3 room macam tadi full swing tadi about 70+K 70+K. Tadi kalau compare yang tadi yang first Marina Crescent pun about 60+K, almost 70. 3 bilik nampak macam sama tapi sizing dia semua lain-lain. So sebab tu kalau orang approach you got 3 room package or 4 room package or 5 room package, kita ada package semua, tapi masalahnya semua rumah sizing different, layout lain-lain. Betul. Ada bentuk yang square, ada bentuk yang diagonal, ada yang triangle. So sebab tu give a chance for us to do a site visit. No obligation. Nanti boleh hubungi Your Reno Works dekat nombor yang tertera kat bawah ni. Betul, boleh. Kita tadi dah pergi nombor 2 yang rumah ni, sekarang kita nak pergi nombor 3 dekat mana? Choa Chu Kang.